Test 1 2 cuba yang dah lain. Hi. Hello. Hello. Hi. Tamak. Cintu tamak. Double tamak. Double tamak. Hi semua. Siapa yang join kita orang ini? Saya Nas. Saya Reza. Saya Reza. Macam Nesa. Kita dah episode berapa sekarang Reza? Tiga lah. Episode ketiga lah. Tiga lah. Tiga. So yang mana-mana yang baru join kita orang ini, yes, macam biasa kita menceritakan tentang ya, movie-movie yang baru dan movie-movie yang sekarang main di Superstar Cinema. Ya, Superstar. So mana-mana yang mau join kita punya video live ni, I, Nas, Reza here. So macam biasa kita akan start benda ni, kita ceritalah dulu apa yang ada kat dalam website Superstar Cinema. Okay. So website dia lah. Oh, website dia tu bawah. Okay. So mana-mana nak tahu cerita-cerita yang latest, cerita terbaru, tengok kat website kita orang kat bawah eh. www.supersizecinema.com.my. Okay. So apa, mana-mana yang baru tonton ni, hi. Terima sekali. So macam biasa, sebelum yang mana-mana yang menonton ni, kita akan buat dua tiket wayang percuma. So mana-mana yang belum dapat lagi tengok wayang, tiket wayang percuma ni. So untuk dapatkan tiket wayang percuma ni, macam biasa kita akan bagi soalan. Okay. Tapi soalan tu di hujung video ni. Ya. Ha? Susah je. Susah tak susah lah. Tapi nak tenang kena buat. So ni dua tiket wayang yang kita nak bagi. Yang mana-mana yang baru join, hi. Hi. Hi Farid, hi Chi Yang. Thank you for watching. Okay, okay lah, tadi kata dia nak bagi tiket nak tengok movie lah guys. Okay. So, kita pun nak baik bagi tahu dia apa cerita kita tengah tayangkan sekarang kat Superstar Cinema. So cerita tengah yang paling saya suka sekarang adalah Maze Runner. Maze Runner. Confused. Ya, cerita dia kalau kau nak tahu lah agak unik sikit. Maze Runner eh? Nas, kau tengok lagi ke? Maze Runner setakat ni, yang apa yang Nas tahu, Maze Runner ada, setakat ni ada tiga lah. Yes, tiga. So, Maze Runner Sports Trial, yeah. Dan yang latest sekarang, Maze Runner Death Cure. Yes. So, siapa yang follow Maze Runner ni, mesti tengok. Jangan tak tengok. Yup. Banyak. Best. Yes. Epic dia, rancak dia. Rasa cerita lebih kan, tak tengok pula. Itulah, kita nak cerita lebih-lebih tak nak sangat. Tapi yang mana-mana yang masih nak tengok, jangan lupa jumpa di Superstar Cinema. Yang paling baik adalah Nas eh. Ya, kita ada Cinema. Dua cawangan, iaitu Superstar Cinema Sri Alam dan Superstar Cinema Hulu Tiram. So ada dua, mana-mana yang di kawasan Hulu Tiram, yang mana ada kawasan di Sri Alam, boleh tuntuni cerita di sana. Okey. Dengan senangnya, dan kita boleh buat online booking. Ya, betul lah. Zaman dah moden, booking pakai handphone boleh, pakai komputer boleh, tak payah perlu datang ke Superstar Cinema, booking dalam online saja. Sampai coding, terus naik. Terus. Ya, nak tiket. Yes. Lagi senang. Yes. Oh, paling ramai nak tiket free. Ya, nak tiket free ni, kena jawab soalan kita orang dulu, baru boleh dapat tiket free ni. Okay, kita teruskan dengan kita punya trailer, betul? Okay, boleh. Kita akan tengok trailer Maze Runner. Maze Runner. We're running out of time. You've seen what's happening out there. We're coming up behind! Thomas, he'll show up eventually. That's what I'm afraid of. They took you because you're immune to a plague that's wiping out the human race. They think you're worth sacrificing to find a cure. They'll never stop. We're gonna stop them. The last city. We could hold base of operations. It's the Lion's Den and Mono. That's where we're going. 3 years we spent behind walls, trying to break out. Now we're trying to break back in. I get shotgun.
The world is dying. If we find a cure, that's the only way all this was worth it. Do you regret it? What you did to us? I did what I thought was right. There's no guarantee we make it back from this. When we started this together, may as well end it that way too. You still care about it, don't you? Don't lie to me! Come on. How many kids do they have to round up, torture, kill? When the hell does it stop? It stops when we find a cure. Thomas, you can save your friends. Or you can save us all. Terbaik lah Miss Rana. Terbaik Miss Rana The Dead Cure. Yang mana-mana belum tahu lagi, Miss Rana The Dead Cure dah main di Superstar Cinema. So mana-mana yang belum tengok lagi Miss Rana The Dead Cure, boleh tengok di Superstar Cinema. Memang epic gila lah cerita dia. Tengok trailer dia pun wah. Terbaik lah. Siapa-siapa yang ni besok hari Sabtu kan. So dia boleh book dah, boleh tengok lah online. Dah boleh book online dah. Okay, untuk siapa-siapa yang belum tahu apa yang tengah main lagi selain daripada Miss Rana, kita ada still main, still tayangan lagi Jumanji. Wow. Siapa yang terlepas cerita Jumanji yang belum tengok lagi di bayang, tengok di bayang. Ruginya tak tengok nak. Betul? Cerita 52 juta tu. Betul. Rugi, baik tengok. Boleh sempat lagi Nas? Ha? Boleh sempat lagi? Boleh sempat lagi, boleh tengok Jumanji lagi. Ada cerita lain ke? Ada cerita lain. Selain Jumanji, kita ada Insidious. Still ditayangi di Superstar Cinema. Siapa-siapa yang belum tengok boleh tengok juga Insidious. Insidious strong. Okay, seterusnya selain The Insidious, kita ada The Commuter. The Commuter is one. This one, The Commuter. Lain Nissan. Kalau orang tahu lah, saya ada tengok carta movie dekat Malaysia. Okay. So, The Commuter ni top 5 lah. Nombor 4 cerita movie terbaik yang perlu kita tengok. The Commuter lah. Rugi awak strong lah. Boleh tengok ni. Awak tengok. Siapa-siapa yang belum tengok, boleh tengok kat situ lah. Betul. All. Okay. So selain the Commuter, kita ada The Deadly Contract. So yang mana belum tengok The Deadly Contract, boleh tengok. Yang mana dah tengok, boleh tengok kali kedua, ketiga, keempat. Tengok saja. Ya, betul. Okay. Selain The Deadly Contract, kita ada cerita Tamil. Tamil, apa tu? Tanah Sandra, saya pun sebut tak apa-apa betul. Kawan saya sebut SKSK. So TSK, yes. Saya tak nak sebut banyak-banyak, nanti tak aku bunyi yang lain. So pada-pada yang peminat cerita Tamil, boleh tengok cerita TSK ni di Superstar Cinema. Setengah main lagi. So selain itu, cerita Tamil lagi Sketch. Ha, yang ni yang boleh sebut lah sebab ada English. Ya, mudah sikit. Mudah. Sketch. Tak aku bunyi lain lah, nak takut salah. So The Sketch. Sempat lagi tengok ni? Sempat lagi. Boleh tengok. Saya tunggu. Okay, yang seterusnya cerita Den of Thief. Yeah, yang mana-mana yang belum tahu trailer dia, yang belum tahu cerita macam mana, boleh tengok episode 2 kita orang. Kita ada terangkan pasal The Dead Team ni. The Dead Team. Dalam episode kita orang nombor 2, dan ada link kat situ, boleh tengok lah kita punya trailer kat situ dan kita orang ceritakan terang The Dead of Thief ni macam mana. Sedikit cerita. Selain itu kita ada 12 Strong. Okay. 12 Strong. Pelakon utama Thor. Ya, pelakon utama Thor. Yes. Dulu dia pegang tukul, sekarang dia pegang senapak. Thor, betul. Aku lupa lah. Okay. Jangan lupa sekejap. Tukul dia dah hilang ke mana tau. Hi Rosyati, thank you for joining us. Bye. Pada Ramlan, thank you. Dah gaji ni. Pergilah tengok wayang.
Dah gaji ke? Dah gaji ke? Alamak, untung lah dah gaji. Yelah, aku malah cakap lebih. Papa ambil lah, bos. Okay. Okay lah, kita cerita lain lagi lah. Okay, cerita lain. Selain yang Miss Runner, kita ada cinta, bukan cinta malaikat. Tak maaf eh, bukan cinta malaikat. Macam mana cerita bukan cinta malaikat ni balik? Balik pula. Balik komen je. Cinta malaikat. Bukan cinta malaikat ni, bukan cinta saya dengan awak eh, Nas eh. So, dia agak konflik sikit. Okay. So, daripada Bandung datang Malaysia, balik ke kasih lama. So, dia agak cinta konflik sikit dalam cinta dia situ. Tapi kalau nak tengok Malaysia mata, kita boleh tengok ramai-ramai. Ajak, jangan ajak lelaki, ajak perempuan dia. Sebab lelaki takkan nangis. Eh, saya tengok nangis lah, Nas. Eh, iya ke? Ya, saya tengok. Aduh, hai. Nangis je tak? Aku ingat hati kau keras. Hati aku suci lah, lembut lah. Aku ingat hati kau keras lah, macam ni lah. Aku ingat hati kau keras. Rupanya tidak. So, mana-mana yang belum tengok trailer, bukan cinta malaikat. Kita saksikan bukan cinta malaikat. Rolly. Saya cemah lah yang Malaysia cek ini pasport saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dewi itu ratunya segala bidadari. Salah kamu tahu. Kamu mau nanya saya udah berkeluarga belum? Ya kan? Dan saya tahu jawapan awak apa. Jodoh dan pertemuan di tangan Allah. Kamu tahu, Rea? Dunia aku hilang saat kamu pergi. Alia. Sumpah demi Allah. Dalam hidup saya, ini pertama kalinya saya mengucapkan kata cinta kepada perempuan, Dewi. Saya akan tetap tunggu awak, Dewi. Kamu lihat wajah cakap saya sekarang tak boleh! Awak balik! Awak balik sekarang! Oh, gila lah kita dah. Sedih ya, Nas? Ha? Sedih ya? Jangan macam tu, Rizal. Tolong jangan. Yalah, ceritanya okey untuk semua golongan. Boleh tengok cerita bukan cerita malaikat. Yang mengisahkan sebuah cinta, cinta yang agak rumit sikit lah. Rumit sikit. Rumit. Very complicated. Dalam status Facebook ada kan? Macam very complicated. Tapi tak tahu apa complicated lah. Kalau datang pusat sinema, kita tengok ramai-ramai. Yes. Oh, ramai ni. Hai Rana, hai Chalice, apa ni? Hey, hi, hey. Oh, putih orang Chalice. Hello. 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 Mujahidah Zubaidah, up. Apa yang up, aku tak tahu lah up. Tengoklah up. Abang Nadi nak sini kan? Okay, Nurul Idayu, Aziz, hai, hai. Hai, Ros Yati, macam best cerita malaikat ni. Yes, memang best. Bawa lah keluarga ataupun boyfriend, girlfriend ke tengok cerita ni. Jangan, jangan lepaskan peluang cerita ni, tengok. Betul. Kalau yeah, boleh ajak saya sekali tengok. Saya dah sempat lagi tengok semalam. Tengok trailer. Tapi nangis tu. Trailer nangis. Reality belum lagi. So, siapa-siapa yang belum tengok, mesti kena tengok. Sebab apa cerita bukan... Apa? Bukan pula. Aku rasa salah je. Bukan cinta malaikat. Yes. So, okay, Nas. Okay. So, kita kena ajak semua tengok dekat Superstar Cinema. So, apa yang kita ada dekat Superstar Cinema? Selain kita ada tiket free, yang nak bagi giveaway. Sebab apa sebelum kita start dari, lupa nak beritahu.
kita ada tiket, dua tiket wayang. Percuma nak bagi tau. Ni nak bagi tiket wayang ni. Siapa tak nak, tak tahulah. Bagi je lah, kita orang berdua je tengok wayang. Bagi je lah, bagi free. Tiket wayang dua orang, dua orang. Janji jawab soalan dengan betul. Soalan tu akan kita beritahu ujung live ni. Kata percuma, soalan pula. Ada tak apa, tak apa. Ada soalan. Lain lah, tak ada promotion lain. Ha? Promotion lain, selain tiket free, kita ada standard charter. Dan charter nak. Macam biasa, buy one free one every Tuesday. Selasa only. Selasa, yes. Selasa only. Kepada siapa-siapa memegang kad standard charter, yeah, boleh tengok wayang buy one free one. Di dua cawangan kita, iaitu Seri Alam dan Ulu Tiram. Ya. Dua-dua ni ada. Okay? So, selain daripada bukan cerita malaikat, kita ada cerita Tamil, iaitu TSK tu ni, Nas. Yang panjang tu ni, Nas. Itu kan TSK. Oh, habis yang baru ni. Ah, yang baru. Ini yang baru. Bagamatik. Bagamat. Ah, minta maaf kalau salah sebut. Dia sebut, eh. Bagaimana? Macam tu lah. Tapi pada yang Indian people out there, please forgive me if we are pronunciation wrong, okay? So if you are okay, we okay lah. So pada yang mana nak tengok cerita Tamil, selain cerita Bagaimati dan satu lagi cerita kita ada Pandavat. Pandavat. So dulu cerita ni akan ditayangkan pada malam ni, ya. Dan tiket boleh didapati di kaunter-kaunter Superstar Cinema, ya. So selain itu, kita ada Jamcut. Datang-datang juga. Ni Jamcut kita orang, eh. So jangan confuse dengan kad-kad lain. So ni kad kita orang, Jamcut. Ya, kita zoom sikit. Comel Jamcut jelas. Jamcut. Okay, Jamcut ni, apa yang special di Jamcut ni, Reza, cerita sikit. Okay, so benda ni nak kena daftar via online sahaja, Nas. Yes, yes. Tak payah datang kaunter. Ya, senang. So awak daftar via online, ikut kita punya apa, website ni. Ya, website. Kemudian awak datang, bayar buat transaction by credit card atau debit card dengan harga RM26 sahaja, Nas. Yes, RM26 sahaja, eh. Kemudian kalau awak datang untuk collect kita punya card ni balik, Jamcut awak ni, so officially kita akan bagi beberapa benefit. So contohnya kita akan bagi 2 tiket percuma untuk tengok cinema dekat kita punya Superstar Cinema. Kemudian akan ada 2 tiket untuk waterpark, Nas. Yes. Kemudian kalau awak pergi ke kita punya KTV, kalau awak suka nyanyi, kita akan bagi 20% discount. Dan juga kalau pada hari jadi awak, kebetulan pula awak daftar tu, so kita akan bagi juga 1 tiket percuma pada bulan yang sama sahaja. Okay, Superstar Cinema online. Wow. Wow. Gila. Itu betul-betul wow tu, Nas. Tak sabar-sabar saya nak tengok ni. Buka baju kita tu, dia customer ni tau. aku punya terima. Wow. Okay, boleh tuju. Dapatkan kad ni. Jangan lupa dapatkan kad jam, kad kita orang daripada Superstar Cinema. So dapat ni kena bayar dan dapat macam-macam benefit dalam ni. Dan boleh collect point tu. Betul, boleh collect point. Dan point pun boleh didap. Point tu boleh didap untuk dapatkan popcorn, makan, wayang, apa saja yang janji, register. Okay. Okay. Register. Apa lagi kita nak cerita, Reza? Okay, kepada yang kepada yang baru join dengan kita orang, dia, hai, saya Nas. Hai, saya Reza. Reza. So, yang mana-mana baru join, kita ni adalah dah episode ketiga dalam movie review. So, movie review ni adalah menceritakan tentang movie yang akan datang dan tengah main. Ya, betul lah. Yang tengah main di sekarang. So, mana-mana yang baru join, yes, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Like, share. Jangan lupa like, share kita orang punya video live ni. Ya, betul. Kalau mana rasa suka ke, tak suka ke, ada pendapat ke, boleh komen kat kita orang. Kita orang cuba usulkan macam mana yang terbaik untuk memuaskan hati. Ya, betul. Pelanggan. Semua kita. Ya, so, jangan lupa, Nas, kita ada beberapa cerita yang kita tengah tayangkan sekarang, Nas. Hanya di Superstar Cinema. So, Den of Thief, The Commuter, dan juga yang terbaru kita ada Bukan Cinta Malaikat dan juga Maze Runner. Yes. The Dead Cure. Yeah.
So cerita-cerita itu boleh didapati di online kita, iaitu Superstar Cinema. So apa-apa yang rasa tak puas hati ke apa ni, kita cerita baliklah. Yang mana rasa yang perlukan perbaiki daripada kami untuk buat live ni lebih menarik ataupun betul, lebih history yang buatkan tontonan semua boleh selesa tengok, sila komen. Betul. Rasa betul, macam okey okey kita good. Rasa tak okey kita improve lagi. So selain daripada kita cerita-cerita ni, kita ada promotion lah. Ya, kita ada promotion. Promotion. Apa promotion? Promotion? Okay, kita ulang balik lah. Kita ada Standard Chartered, Nas. Standard Chartered. Beli satu, percuma satu. Hanya pada hari Selasa sahaja. Yeah. Okay, you can get one by one, free one. If you get only your Standard Chartered, Standard Chartered card only. Oh, sebab kita mana tu ada orang Singapura tengok aku ke sekarang? Hello! Okay, so buy one free one untuk... So, kita ada juga ada jam card, jangan lupa eh. Daftar, so daftar ni mudah saja. So, awak ni perlu daftar di online, di diskon online saja. Tak perlu datang ke sini. So, bila dah bayar, dah waktu saya hanya RM26 saja. So, kita akan... Awak perlu collect dekat kita punya tiket, kita punya tiket kaunter, sama ada dekat Sri Alam ataupun dekat Tulis Semua Ulu Jiram. So benefit dia macam-macam dekat sini, Nas. So tak rugi eh, RM26 awak akan dapat 2 tiket percuma tengok wayang, 2 tiket tengok untuk waterpark, untuk menyanyi 20% dan jadi awak juga akan didapatkan tiket satu free. Okay, free eh, jangan lupa eh, bayar apa penting. Collect point boleh redeem. Yes. Okay, selain tu kita ada makanan. Tenen. Tengok movie tak makan macam pelik. Thank you ada Superstar Cinema sponsor. Sponsor guys. Makan lagi dah minggu ni. Episod ni dia makan lagi. Tak nak makan tengok aja. So. Ya, Nek. Ini apa? Pokok biasa. Jadi pokok biasa. Pokok biasa kita orang. Yep. Tenen, kita ada pokok apa lagi? Kita ada Golden. So Golden ni dia best macam. Tunjuk sikit. Agak pedas sikit. Yeah, siapa yang suka pedas-pedas boleh try. Bagalah, bagalah. Aku tak boleh tengok kau makan. Ajak aku jemput, jemput makan. So, setiap set ni? Yes, tengok, tiga segi. Macam kita orang cerita minggu lepas, nampak? Haa, tiga segi. Golden, golden, kita makan golden. Golden Hornet. Masam, pedas, manis. Sesuai untuk tengok movie. Yeah. So, kita juga ada lagi yang peminat Monster Caramel untuk popcorn. Dia agak manis sikit ni, Mas. Oh, dia bulat kan? Macam bulat. Dia bulat sikit. So, dia agak manis. So, Kodohan nak kita, bekas dia. Pak. Oh, ini tengok pada waktu malam. Layan. Layan lah, kokoan lah. Kodohan malaikat pula. Sambil tak Superstar Cinema pula. Layan tu. So, semuanya datang dengan air. Kita akan datang dengan set. Ah, ya. So, dia akan datang setiap di sini. Okay, ada juga yang terusak. So, dia akan ada dua jenis air, so boleh pilih. So, cukup dan puas untuk tengok di Superstar Cinema. Memang berbaloi, Nas. Yeah. Memang berbaloi. So, kita ada apa lagi, Nas? Mana? Kita ada apa lagi yang kita tak cerita lagi? Banyak air nak cerita. Macam mana? Oh, okay, harga tiket kita. Harga tiket kita yang paling murah di Ulu Jiram dan di dalam. So, siapa-siapa yang nak tengok wayang, boleh tengok. Tadi. Harga tiket hanya RM14. Yeah. So selain daripada promosi yang kita akan ada untuk Standard Chartered, so kalau dapatkan yang murah ke, basically boleh datang pada hari Rabu to Wednesday. So kita akan ada special price untuk tiket adult saja, untuk dewasa. So kita akan adjustkan kepada RM9. Tapi jika pada hari Rabu tu ada cerita sneak, cerita yang baru-baru, memang movie baru nak keluar, so harga dia masih standard RM14. So, takut ada yang salah faham je tu kan. Okay. Tapi untuk dapatkan tiket yang murah, boleh datang pada air aku. RM9 sahaja. Nak lagi murah, online. Bapak macam terpain je kan. Nak lagi murah, online. Senang ke? Online. Murah. Tak payah. Tiga-tiga lah. Kenapa tu? Tengok online lah. Mudah, mudah tu. Kepada yang join, kita orang punya video. Hai, Nas. Bezahaya. So, kita setiap minggu akan buat movie review ataupun apa-apa tentang Superstar Cinema yang terbaru, yang daripada yang baru lama, semua kita akan cerita. So, mana-mana yang belum tengok Superstar Cinema ataupun belum tengok video kita orang lagi, jangan lupa tengok kat link di bawah-bawah ataupun di atas, ataupun di kiri, ataupun di kanan.
So mana-mana tengok saja, eh? So, like, share and comment. Like and share and comment. So kita teruskan kita punya tiket wayang free sini. Terlupa pula tadi. Baik dia tak bawa balik. Pak, kau bawa balik rugi semua orang mana tu. Tiket wayang free. Kita nak bagi ni. Jangan lengahkan masa. Kita nak bagi tiket wayang free. Okey, soalannya Reza. Soalan ni. Saya mana soalan as. Soalan dia. Awaklah. Okey. Soalannya. Maze Runner dapat apa siri? Siri ke siri? Episode? Ah, episode. Yeah. Maze Runner dah ada berapa? Maze Runner dah ada berapa episode? Ataupun dah berapa tayangan dia keluar kan? Tadi bawa kita orang cerita. So, siapa-siapa yang nak tahu apa yang kita orang cerita ni, tengok daripada awal. Baru kita dapat jawapan ni. Kita nak bagi tiket free. Kita tak ada tipu. Kita tak ada nak ni sangat. Kita bagi ni. Kita bagi ni pada tak ada salah. Percuma je. Jadi jawab soalan kita orang. Tu je. Senang kan jawab. Kita bagi telefon. Hai. Kita bagi tiket dua ni. Tania ada pemenang. Alah. Dua tiket. Dua tiket bayar free. Baik. Tu. Kata tadi. Okay. Alright. So itu saja yang kita dapat sembang hari ini. Yang mana-mana rasa video ni menarik ataupun suka, like. Mana ada apa-apa komen untuk penambahan baik lagi video ni, sila komen, like, share. So dan beritahu kami apa yang penonton semua baik. Yang penonton baik, apa yang perlu ada, nak bawa guest artist ke apa ke. Tak bunga seorang ni lah. Ada bunga kan seorang? Tak nak aku bunga. Tak nak. Aku tak nak bunga. Susah kan? Susah nanti. Okay, takpe. Cancel. Nanti kan nangis pula. Hari tu lah. Okay, pada-pada siapa yang join kita orang punya live. Hai, saya Nas. Ni Reza. So, setakat inilah kita punya video live. Kita inilah video live yang kita yang episode keempat minggu depan pada waktu yang sama, pada hari yang sama. Yeah. So jangan lepaskan peluang untuk dapatkan hadiah yang menarik daripada kita orang. Kita orang nak bagi hadiah macam-macam ni. So jawab saja soalan tu. Dan mana rasa diri dia? Bukan diri dia kan? Itulah, kita rasa boleh jawab dengan confidence ya. Jawablah di komen kita. Tolonglah jawab. Tolonglah jawab. Dan itu kita akan telefon ataupun kita akan message PM anda, PM pergi untuk menyaksikan untuk dapat kan, dapat tiket wayang percuma. So mana-mana yang berminat, like, share and comment. Bye.